Match sukan kita mulakan dengan sukan hoki. Skuad kebangsaan akan mengadakan perlawanan persahabatan menentang pasukan Spanyol pada Januari depan sebagai langkah persiapan sebelum memulakan saingan Piala Dunia 2023 di India. Ketua Jurulatih Harun Selvaraj memaklumkan setakat ini tiada sebarang kejohanan akan disertai sehingga kempen Piala Dunia berikutan baru sahaja selesai beberapa perlawanan penting dalam masa yang singkat. Saya rasa kita dah in this short period banyak sangat matches kita main. I mean we had a tour to Europe, we had Azlan Shah Cup dan juga Nations Cup semua dalam jangka masa yang pendek. So I think it's okay. So dekat sana nanti kita akan main satu perlawanan persahabatan dengan Spain pada 11 hari bulan. Beliau memaklumkan perkara itu selepas majlis menghargai kejayaan pasukan hoki negara di Stadium Hoki Nasional Negara di Bukit Jalil. Arul optimis anak buahnya mampu mara ke suku akhir walaupun akan kehilangan beberapa pemain akibat kecederaan. Menurut beliau, berdasarkan format kejuaraan, juara kumpulan akan layak ke suku akhir. Manakala pasukan di kedudukan kedua dan ketiga akan menentang pasukan dari kumpulan lain untuk mencari tempat ke suku akhir. Pasukan negara berada di kumpulan C dalam kempen kejuaraan dunia bersama pasukan Belanda, Chile dan New Zealand. Skuad negara dijadualkan akan menghadapi perlawanan pertama menentang Belanda pada 14 Januari ini.